Alhamdulillah, hari ini rezeki Allah Ta'ala bagi untuk memanah mahrojan pangkat kebangsaan. Dan Alhamdulillah juga daripada semangat yang ada hari ini, walaupun letih, tapi orang kata kita boleh hingga ke penghujung. Kita Alhamdulillah lah rezeki, bukan sekadar memanah di sini, asalnya untuk berukhuwah, bukan untuk kemenangan sahaja dan hanya untuk keseluruhan pemahaman Islam kita nak bersatu. Alhamdulillah. Ya, saya Nur Azam bin Abdullah, pengetua SMA Mawib, dan ini merupakan penganjuran yang julung-julung kalinya dibuat di SMA Mawib ini di peringkat kebangsaan. Dan saya sendiri sudah masuk dalam pertandingan-pertandingan seperti ini sudah hampir dalam 10 kali lah. Saya Teti Zua binti Zaitun ataupun Salwa. Saya daripada Sekolah Menengah Agama SABK Atan Duiriah, Parit Jawa, Muar Johor. Alhamdulillah, hari ini kemenangan yang tak dijangka. Syukur pada Allah. Untuk pasukan saya lah, sekolah saya juga. Saya Muhammad Nur bin Ahmad, guru dari Sekolah Menengah Al-Khairiyah Al-Islamiyah Mersing. Ini untuk kali kedua saya menyertai Maharaja Memanah untuk KPM. Saya Ustazah Nur Alia binti Muhammad Naha dari Maktab Mahmud Kuala Muda. Ini adalah kali yang keempat saya menyertai pertandingan memanah tradisional. Saya Zainuddin bin Muhammad daripada Akademi Memanah Kuala Lumpur. Inilah pertama kali saya menyertai sebagai urusetia dalam kejohanan memanah tradisional. Sebelum ini saya lebih banyak terlibat dalam kejohanan memanah moden, itu rika atau compound. Saya Muhammad Rafiqi bin Malik Ridwan. Saya daripada Maktab Mahmud Kota Kuala Muda. Saya dah menyertai pertandingan memanah ni sebanyak 5 kali. Nama saya Hastur Rashid bin Hasan dari SMA At-Tarbiyah Al-Islamiyah Batu Pahat. Saya pertama kali menyertai kejohanan ini. Nama saya Nurul Faiz binti Bawawi. Saya daripada SMK Agama Kuala Lumpur. Ini merupakan pengalaman pertama saya mengiringi pelajar kami ke SMA Mawib untuk pertandingan mahrajan memanah kebangsaan 2018. Tapi pelajar saya dah banyak kali dah sebenarnya menyertai pertandingan memanah ni, dan saya dan bersama Cikgu Mariam kali ini sangat teruja kerana pegawai kami menyertai pertandingan ini juga dan berjaya sampai ke peringkat akhir. Perasaan saya dalam penganjuran pertandingan ataupun mahrajan memanah tradisional peringkat kebangsaan anjuran SMA Mawib ini pada awalnya bercampur baur antara cemas dan teruja kerana kali pertama dapat menganjurkan mahrajan ini.